guys, Assalamualaikum. Selamat bertemu kembali bersama saya. Okay, hari ni cuti. Jadi macam ada masa sikit. And then ada apa, cuaca ada baik kan, nampak macam cuaca hari ni. Jadi kita pergi Bikespa favorite AlexLee76 dekat area Shah Alam. Tu nak tengok sekali rantai, sebab rantai original factory ni macam senang kendur lah kan, gaya dia tu. Jadi nak tarik tegang sikit yang macam mana, ataupun tengoklah kalau harga dengam dengan bajet sikit, boleh tukar rantai. Oh, jangan pasir. Oh, jangan tarik. Oh, tak kena hari tu kat situ. Dah ada pasir. Oh, cuaca Alhamdulillah. Tapi nampak macam ada parts yang mendung. Cuma reda je lah kan. Motor tetap kena basuh walaupun kena hujan. Tenang tu jalan. Macam ni baru ngam kan, jalan relax je. Rasa betul cuti tu. Ya, potong lampu
Ya. Cuci pakai dulu lah. Dia punya O-ring ada keluar. Tak ada kot. Tak nampak pula. Tukar. Tak ada. Ni ingat nak basuh sekali. Tak, apa sama tukar nanti. Kasih elok punya lah. Lagi sedap punya. Okey mah. Okey lagi ah? Okey. Boleh pakai lagi ah? Tak ada bengkok-bengkok. Kalau dia rosak dia akan ini pin kan. Dia akan bengkok-bengkok. Oh ya. Kalau dia bengkok-bengkok itu maksudnya dia jam. Okey faham. Dia tak ada masalah. Okey. Dia 5,000. 15, 18 sampai 23. Baru nak 5-6 ribu lah. Tak ada hal lah. Cantik. Kalau ini macam confirm konten mah. Oh ya. Tapi mah ambil masuk sikit motor. Okey, kita apa boleh. We got it next. That's how you finesse. We come for they next. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone. They not a threat. Tell them reset. When they're at their best, we still not impressed. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Bought the watch with the stones, yeah. Caught them watching my throne, yeah. Ain't no one doing the shit that we doing. Ain't nobody moving the way. Okay bos, ciao. Bye. Alright. Okay, settle basuh motor. Tak tahu apa hal tadi, GoPro terpadam. Lalu saya pun tak boleh buat apa. So ada putih sikit lah kan. Sebab nampak GoPro terpadam tadi, buat putih sikit. AlexLee ni saya suka pergi kat tadi sebab apa? Dia memang teliti buat kerja. Dah basuh tu memang bos dia check kau. Ni lepas tu orang basuh dia letak kat tepi tau. Dia letak kat tepi. Nanti bos dia QC tu. QC tengok. Kalau ada tak ngam je, memang dia suruh budak dia ni balik lah. Buat balik. Buat balik tu tak adalah masuk dalam tu balik. Cuma ada parts. Dia orang buat bersih. Cuma ada parts tu macam apa, mungkin tertinggal sikit celah-celah tu. Celah-celah tu pun dia suruh buat balik. Ambil air ke, ambil chemical tu, dia ni balik, selap balik. Tapi memang benda tu memang ngam. Tu berapa kali datang sini dah. And then dia ada dua kategori wash lah. Ada basic and then ada premium. Macam premium tu saya biasa buat dalam 3 bulan sekali. So dia ada coating kan. And then coating dia tahan. So tak perlu nak pun cakap nak buat every month ke apa. Jadi kadang-kadang datang lagi sekali tu buat yang basic je lah. Cuaca agak baik, tak hujan. Tadi macam nak hujan, tapi okey, tak hujan. Memang ngam sangat tadi juga. Oh. Hidup kita. Seronoknya motor bersih. Wey, ini kereta lain macam mau pencong. Janganlah macam tu. Tengok sikit. Oh nak ke sana. Tapi bahaya lah. Even nak ke sana pun. Settle basuh motor. Oh lega. Happy basuh motor. Motor bersih gila. Aduh, sayang pula. Pasir. Oh
Oh, pasir tu tak best. Sebab kadang motor tok tinggi ni bahaya sikit tau. Bila pun ada pasir tu memang tayar spinning lah. Asal dia bagi jalan ni. Patut jalan bawah tadi tu kanan. Dia dah percaya wes. Nak berjalan je. Dia try lagi jap. Pop. Sedap aja.